Assalamualaikum, anda bersama dengan saya Izzati Ilya, penulis buku Hamari Group. So saya bersama dengan Hamari telah tulis 4 buah buku dah. Okay, pertama buku solo saya Generasi Yang Dinanti, 1 buku antologi saya Rindu Ibu, 2 pilihan Mandada Wajada, 1 pilihan. Korang boleh dapatkan karya Izzati Ilya di Bus Hamari Group di PBAKL 3 hingga 12 Jun ini. Dan yang paling best, sebab Ilya nak bagi surat cinta percuma special kepada 300 orang terawal. Ha, macam ni surat cintanya. Okay, satu bunga tulip, satu lagi saya tak tahu bunga apa. Masya Allah, tapi sangat cantik, autistik. So korang yang terawal, 300 terawal je Ilya nak bagi surat cinta ni, boleh tuntut masa meet and greet jumpa Izzati Ilya nanti. Okay, jumpa anda di sana.